Itulah dia, game baru kita, Black Desert Remastered. Ah, tu dia hari ni geng, video lain sikit. Ah, hari ni aku nak main game yang apa tak pernah main lagi dalam hidup apa, kepada apa siapa yang tak pernah main lagi lah kan. Kepada siapa yang dah main tu, tahniah kerana anda telah main game yang paling awesome di dunia, okey? Ah, jadi yang kepada yang tak main tu, marilah aku terang sikit game ni macam mana, okey? Game ni adalah satu dunia, adalah hidup dalam satu sandbox, means dalam satu dunia ni yang bertemakan action dan adventure. Dia macam dia game MMORPG dan dia boleh buat macam-macam. Dia boleh bunuh monster, lawan raksasa, goblin, lizard, apa-apa jenis monster yang ada di dalam tu untuk level up. Dan hampa boleh masak, hampa boleh memancing ikan, hampa boleh menjinakkan kuda, dan hampa boleh main dengan kawan-kawan. Berapa kawan hampa ada? Semua 10 satu game untuk selesaikan quest ataupun mission pun boleh. Jadi game ni kan adalah sesuai kepada siapa yang pernah main game MMORPG. Tapi yang ni MMORPG yang paling ekstrim lah. Dia macam 3D, grafik cantik dan semua dia punya design game ni dah remastered. So dia kata version baru lah sekarang ni. Game ni apa boleh bina apa punya hidup dalam ni. Means apa boleh bina karakter apa boleh buat karakter apa, boleh pilih kategori hero apa nak wizard ke, warrior ke, kung fu ke, macam-macam. Dia tak terkata. Dan game Black Desert Remastered ni sudah ada di aplikasi yang bernama Steam. Ya lah, takkan apa tak tahu kan aplikasi Steam yang tempat apa download game tu kan. Sudah ada di sana. So apa boleh beli dan download game ni. Jangan risau, murah saja, berapa belas ringgit, okey. Jadi apa, jangan lupa pi singgah dekat Steam apa tengok game ni macam mana, okey. Apa kalau berminat lepas tengok video aku ni, apa lebih rembat terus lah kan game tu, apa lagi kan. Dan tak terlepas juga, Black Desert telah mengadakan satu event ni, okey, 25 bulan 9 ni, iaitu special package coupon event, okey, di mana hampa boleh dapat free game coupon untuk masukkan kod tu kepada dalam game tu untuk dapat free game tersebut. Caranya mudah saja, hampa just perlu komen di aku punya post dan jangan lupa share post ni kepada rakan hampa untuk dapat memenangi satu kod free ni, okey. Dan 50% experience sharing event for all classes, okey, semua classes. So jangan risau, apa akan dapat 50% apa percent sharing tu. So apa boleh naik level up apa punya character sampai lah apa level yang apa nak lah, sampai jadi padu sikit character apa, boleh fight boss-boss besar. Jadi tanpa buang masa, mari kita terus masuk ke game ni. Kepada siapa yang nak buat character tu apa semua, aku dah buat character aku dah. So kita start. So kepada siapa yang nak start character tu, ni aku punya last server connected Olvia server 1. Alright, ni character aku. Nampak tu, Reza Dude level 20. Oh, game ni kadang-kadang kejagih weh. Kalau kita main tak sedap kan. Zero. Main-main daripada pukul 4 dah pukul 8 dah. Tak sedap kan. Jadi ni kepada siapa yang nak tambah character lah kan. Nampak ni. Kalau kepada siapa yang nak buat character, nampak ni. Ni karakter ni bernama Shai. So kuasa dia, the main weapon of Shai is the giant boomerang. So kuasa dia banyak boomerang lah. So ini karakter seterusnya adalah warrior. Mesti garang sikit lah kan. Ni pakaian dia bilang apa dah level up semua apa padu kan. Ni warrior. Ni ranger. Ni ranger. Dia macam archery sikit. Nampak tak dia punya detail dia lawa guys. Nampak eh, Dia punya detail tu shining semua. Kepada siapa yang ada graphic card padu, memang apa akan nampak. Valkyrie Mystic. Ni Mystic. Sorry lah. Okay, ni Mystic. Okay. Dan muka yang mereka sediakan tu, apa boleh tukar. Jadi muka hampa pun tak apa. Ni mereka dah bagi preset dah untuk karakter ni muka macam mana. Ini Musa. Dia macam pedang. Yang apa, orang kata apa, pedang. Oh, dia boleh fight guna bow sekali. Cantik. Ini ninja. Kepada siapa yang nak jadi ninja, boleh jadi ninja. Rambut dia macam Minho. Ceri pun. Okay, kita try archery. Okay, kita create.
So contoh kan guys, customization, apa boleh tukar color, bukan color lah, boleh color hairstyle. Okay, faham lah kan? Rambut contoh, okay, apa face, apa just boleh tukar, tak kisahlah nak bagi nampak macam apa, apa boleh buat sendiri pun boleh. Apa ni, face shape apa bagai, boleh tukar apa, boleh just tarik apa, mak boleh kembang ke tak kan. Contohlah kan. So aku just tunjuk briefly kat hangpa lah kan. Okay lah, faham-faham kan. Jadi voice, apa boleh tukar voice. Okay, boleh gelak-gelak sikit. Ha hu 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 ha ha ha. Okay, nak bagi suara dia bunyi macam mana kan. So horoscope ni apa boleh pilih daripada apa nak jadi apa dia ni. Macam contohlah ada goblin kan. Contohlah ceiling stone. Ceiling stone ni adalah easier to become friend with NPC who macam nak jadikan karakter hangpa ni macam mana, jenis macam mana. Ha, nampak tu. Contohlah kalau macam wagon lah, kalau elephant, kita ambil elephant lah sebab apa, easier to become friend with and who apa tak, honorable, faithful, upstairs, dedicated, trusted. Yeah, character, action, position. Position nak duduk macam mana? Nampak tu. Lepas tu senyum. Okay, kita senyum saja. Tak mau, tak mau, tak mau. Jadilah, aku tak kisahlah. Janji adalah. Weather ni adalah kita nak tengok macam mana kulit muka dia bila ada matahari dalam game tu kan, arah mana. So kulit muka dia macam mana, kita dah bagi color dia elok ke apa ke. Okay, so yeah, tu nama apa, character name apa, tak letak, kita letak lah apa kan, tak kisahlah. Contoh ni aku tunjuk contoh lah. Character aku tu dia. Ni character aku ni, that's the dude ni. Nampak eh, grafik dia lawa bai. Bila zoom, ya Allah, dia punya quality triple A game. So aku tengok cara dia fighting sikit je. Oh, bagi buang. Tu dia. Nak goblin, mampus hang goblin. Bila hang fight goblin kan, character character apa, level up lagi laju lah kan. Come on lah, goblin kan. Lepas tu bila apa raksasa mati kan, apa boleh ambil loot dia? Nampak ni, nampak ni. Loot tekan R. Apa tu, aku dapat apa item? Nampak oh. Ambil all. Nampak ni. Tu dia combo aku. Nampak oh, character aku. Barang ada lagi. Ambil. Ambil. Eh, tak ambil. Kenapa tak ambil? Jangan fight dengan aku. Aku striker. Mari. Senang je nak fight ni guys. Just guna mouse space dan apa-apa yang ada kat sini. Aku guna mouse lah ni. So, apa boleh guna cursor ni? Bila apa tutup, apa just macam ni lah kan. Apa kena tekan tu untuk interact dengan apa timeline kat sini ya. So, kita ada apa? Special gift traveling light. So, kalau kita right click kat situ. Okay. Okay. Kita buka apa? Value pack. Value pack. So, nak tekan inventory. Tengok inventory apa kita ada. Kita tekan I. So, banyak kita ada dah. Broken goblin amulet pun dah banyak dah sebab aku duk bunuh yang ni. So, ni pakaian apa? Yang kita dapat ni value pack. Yes, enter. Yeah, quest objective accomplished. Aku dah siapkan apa quest tu sebab aku buka value pack tu. So apa XP apa naik cepat lah kan. Tu dia. So guys, hampa boleh apa claim apa punya daily apa gift lah kan. Contoh kat sini nampak ni belah kanan bawah ni, challenge ni kan. Bila apa dah ni dapat siapkan challenge tu, apa boleh claim. Claim yang ni, claim. Okay, claim. Okay, claim. Okay, claim. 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 Okay guys, ni lah kawan aku guys. Dia ni apa, Excelium lah. Kalau apa kenal dalam video-video aku. Dia ni main game Black Desert lah. Level dia sampai 60 lah. Dia ni dah ada kuda dah guys. Boy, kuda. Hai. Kuda dia pergi buat rebonding sekarang. Oh. Dah sempoi. Oi, hang punya karakter kelas apa? Warrior ke apa? Wizard. Wizard. Oi, tunjuk sikit-sikit wizard je nah, wizard. Tunjuk sikit kuasa paling padu wizard. Mana mana? Mana? Oi. Ini macam Harry Potter. Allah, aku jatuh ayak. Sorry wizard. Kan. Macam ajak. Ada orang, ada orang apa? Oi. Siapa tu? Ni siapa ni? Eh?
Ambil control dia. Ambil control dia, Alip. Pening Alip nak control. Dia jalan-jalan sehari. Oi. Tak ada sayang aku dah ikut aku lah. Oi. Oi, sayang. Oi, ini dah macam awet ni. Tu dia ada abang lah seorang hari ni. Oi. Ni abang dia. Oi, okey bos. Tadi nak gorek lah dia punya ni adik dia. Garang lah abang dia. Ni kepala labu. Kepala labu? Dia kepala selai labu lah. Oi. Kepala labu. Cik Allah. Aku dah asyik jatuh ni. Weh, kuda ni. Ah, boleh naik eh? Boleh naik lah, naik lah sikit. Aku tak boleh naik ni, kuda tak ada ni. Laju kalau naik kuda? Beli lah. Oish, aku kena hardworking lah, no hal lah. Tunggu lah, aku jadi caham lah. Aku kepala terbikai lepas ni. Atau okay. Yes lah? Okay, on. Ready? Aku dah ready. Tengok tengok aku baca mantra. Dia keluar. Oh my god. Aku duduk standby belakang. Alamak, aku macam pick up pelan ni. Okay. Pak Alip. Dia bukit aku mati lah Alip. Tak. Ini lembek kan. Betul. Macam mana HP dia? Aku tak nampak pun HP dia. Oh lom lah, tak gerak apa. Alip, macam tak gerak Alip. Ui. Tak gerak. Okay, tak gerak sikit tu. Ui, gerak sikit. Tak hantul lah aku. Ada apa? Cantik. Aku punya umur. Cantik. Dia pukul aku, dia tengok sikit. Ui. Gerak Alip. Okay, Alip tolong aku Alip. HP. Tak. Ai ni. Oh! Alif. Aku pakai. Mari dekat. Okey. Kasih full. Cantik. Mana tu? Tu ah. Mana dia? Ni ah. Dah mati ah. Ampoi ah. Dedicate S ah. Ampoi. Ni ah. Eh tu kan tu dia. Yang kuat lagi. Yang kuat lagi. Duh. So, dah menang ni? Haa, menang. Okey. Dia lembek. Dia lembek? Awak aku guna... Ni budak-budak ni. Oh, ni budak-budak ni. Aku boleh settle budak-budak ni. Game ni boleh buat rumah kan, Alip kan? Jadi, Han dah buat rumah, so aku boleh follow Han sekarang ni? Boleh. Mana Han sekarang? Jom aku nak pergi rumah Han, Alip. Oh, guys. Dari rumah aku macam orang gila. Oi, jom kita, kalau hangpa nak tengok rumah gila, mari kita tengok rumah dia. Jom kita ikut. Tu dia. Jom. Jom kita pergi ke header. Mari. Header. FPS tu, Okay. Macam magic kan? Nampak pun wizard. So, nak masuk macam mana? Masuk lah. Aku try masuk. Dia kena tulis friend lah, friend. Okay. Okay, alright. Ada berita Israel tak? Okay, masuk. Woo! Ya, aku bila binatang lah. Macam mana? Uish! Bodoh tu kepala apa gila beruang lah? Apa rumah ni? Dia macam masuk dalam bilik aku tengok. Weh, awak ada buka usia gurung. Weh, ada! Aku tahan ni deko, ya Allah. Habis tahap nak deko rumah. Tiba-tiba ada fountain kat sini kan. Rumah tu sempoi kot. Masa ada pokok sakura aku macam cantik. Jom kita masak. Masak cantik. Ni lah aku nak masak kat aku lah. Masak. Ni apa? Ni apa yang jalan ni? Ni apa ada ayam telur kat kulit telur atas kepala dia. Dek. Tak habis lagi weh. Dia ni membesar. Apa kau dah nak ambil pun. Ambil dulu dia punya telur kulit tu. Okay, alright. Kita ayat tear lip. Sedap sikit lip. Okay, lupa nak lock. Silap. Okay, ayat tear ni dia kena minum dekat ni. Cantik. Dekat padang pasir. Padang pasir tak? Kita boleh pergi sana lah padang pasir. Kalau waktu malam kena minum ayat tear. Oh, waktu untuk kita survive lah.
Ah, sebab kalau siang dah minum ayat kosong. So tengok inventory aku ada sekarang ayat teh. Oh ada? Okay, nanti kita buat ekspedisi. Desert pula. Oh, aku boleh decorate rumah ha, Alip. What? Aku boleh gila. Aku macam boleh decorate rumah ha, siapa? Okay lah, Alip. Aku letak satu barang lah kat ha. Boleh, Alip? Boleh tak? Barang apa nak letak? Boleh lah, Alip lah. Nak letak tu ni. Boleh, Alip. Apa benda? Nak letak ni. Oh benda gila. Oh tadi dia kerik ya. Alah sedih lah sini. Sedih. Unable to nak buka tu lah. Unable to decorate ni. Baru nak bagi ha, satu carpet. Which kita punya wizard kita nak masak. Oi. Kita akan makan guys. Kali ni kita minum. Mana? Woi, kepala labu tak buat jus labu. Tak buat jus labu. Tak. Ada. Woi. Letak Lip, letak. Masuk Lip. Macam api tak buka pun Lip. Yeah. Tu dia ha masak kat bawah tu Lip. Mana mangkuk aku dia? Masak. Aku nak kasar lah. Oh, nak kasar. Woi. Sedap mak. Woi, garang ah. Tak, wei. Sediakan aku. Oh tu dia. Cantik. Nak minum banyak. Bagi Lip. Bagi aku pensan tu Lip. Yang satu ya Lip. Ui 10. Memang aku nak bagi pening eh. Lock tu ha treat. Awal lah bosku. Dia. Mari aku try sikit. Sedap tak sedap. Kita try. Try Lip. Macam mana nak try. Tak boleh minum. Tak boleh minum. Sekejap aku try. Right click eh Lip eh? Tak boleh minum. Ah oh, tak boleh minum? Itu untuk pekerja saja. Haram. Oh. Oh betul. Aku ni bukan pekerja lah. Bukan pekerja. Oh. Haram. Oh ni kita boleh minum secara haram tak? Okay. Kalau kita nak belajar skill, kita kena tekan K. K guys. K. Alright. Sekarang kita punya skill point 56. So aku nak belajar apa ni Lip? Recommend kat aku please. Aku dah heavy fist. Heavy fist buat apa? Ha tengok, ambil tengok. Tempoh ya. Oh, okey okey okey. Yang ni C rank, B rank, A rank, other rank, other 3. So dia kena slow-slow daripada belakang dia, kita tak boleh skip lah kan. Macam pelan-pelan level up lah. Sikit-sikit. Yep. Okay. Han kena lawan banyak baru han boleh naik han punya tu. Oh. Han punya skill point. So aku kena naik slow-slow lah sekarang eh. Yup. Okay. Pilih apa yang patut ah sepatut pilih lah. RMB tu macam mana button dia? Oh okay, tekan bawah. Right. Tu mouse eh. Ah RMB tu right. Oh. Right click. Oh okay. Left LMB. Aku nak information. Okay aku up yang ni. Okay, betul aku nak up yang ni. Nak up yang yang ni. Oh, ni apa ni? Oh. Oh, okay. Ni apa? Oh. Oh, ni sedap ni. Ini skill ni kenapa wajib ni? Okay, kasi naik level guys. Kasi naik level. Ni kita lawan dengan naga. Weh, ini baru kita fight sikit naga. Naga terbang Alip? Tak terbang. Kau naga yang jenis Komodo Dragon ni ni. Ah, macam biawak lah bang. Kalau biawak aku macam sedih lah. Jangan bagi naga biawak bintang, oh. Jangan hina naga. Oh, oh okay, okay, naga okay. Is the best. Naga is the best. Nah, naga. Oh lo. Siapa yang naga bawah ke atas? Dulu. Okay, kali ni settle. Settle, settle. Oh. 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 Ai macam tak gerak Ali, HP dia Ali. Eh gerak. Serius? Tak belajar lagi, tak belajar lagi. Nanti dia akan jadi kelemah kau. Oh ya? Aku nampak dia gerak. Okay, okay.
Oh, HP aku naik lah. Let's get it, boys. Abugin. Mana, mana kuasa Abugin aku? Sekejap, sekejap. Tujuh, tujuh, ha? Let's get it, guys. Mati lah, Alip. Tengok tu, Alip. Mati lah. Yeah. Mati, Alip. Easy, guys. Ha, nampak. Oh, aku suka whisky baru ni. Mana komander? Mana ni? Ni lah? Ini no hal lah. Kasih settle lah. Ha, duk heal aku, Alip. Aku HP aku macam tak gerak. Apa tengok? HP aku macam selamat, Alip. Duk heal aku. Aku rasa macam padu gila macam ni. Oh. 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 Hmm. Sedap weh kalau depa tak mati awal. Nampak oh. Kalau tak mati awal, ha mati awal yang tu lah. Oh, macam tu lah. Salah satu tu lah. Oh, ni apa ni? Amber Corner Internet. Saja sembang-sembang kan. Amber Corner. Baiklah, aku accept lah ni. Oh, aku dapat level 22, guys. Siapa? Yap, aku dapat knowledge. Sembang perempuan ni, bukan dengan... Oh, okay, silap. Silap. My husband's doing a good job protecting the village. Oh. Sembang-sembang sikit. I have potions that were made by Freya Rao himself. Oh, dapat. Always have potions with you. You never know when danger is going to find you. Okay, okay, sembang-sembang sikit. Halo, halo. Okay, okay. Sembang sikit ni apa? Muka sama, ya Allah. Kembak tiga apa? Dia lawan dengan manusia pula. Manusia hidup. Oh, ada spider banyak pas ni. Ni lah manusia. Oh, okay. Tak jalan tu pun. Oh, jalan kak. Padu kak ni aku ni. Ui, level naik terus Elip. Ah, tak tahu nak kata. Level naik terus. Cayak kan naik kan. Cayak, cayak. Ini functionnya member level tinggi. Woo. Tu dia. Oh, patut dah cepat naik level. Ada orang beli buff. Oh ya. Yeah. Lihat ni tak 4 minggu tu kan? 4 minggu. Ah, ni kalau kita pergi buff sikit bagi baju tu. Betul, Alip. Cuba try bunuh aku. Kut naik seketul apa level kan. Cuba ambil yang bunuh yang paling besar, Alip. Oh, 4 minggu ni. Ah, 4 minggu. 100%. Kan? Yep. Betul tu, naik cahaya tu. Dia bagi tempat 4 minggu, kita naik cepat gila kan. Bukan aku lah. Bukan lah. Oh, okay, ha, dah ni dah, Alip. Ha, tolong member lah sekarang. Mampu ha, nampak tu Alip. One blow lah. Elektrik hang tak sampai dah mati lah. Alip, ada orang ni tembak. Oh, bebaskan. Bebaskan. Bebaskan dia tak. Ni, dia pun ni bebaskan. Tengok ni. Weh, Alip. Weh. Weh, padu weh. Gila. Nanti kudang dia apa? Kudang dia. Kudang. Oh, api oh, pula. Tuah level 30 dapat. Guys, kalau hangpa nak pilih karakter, pilih wizard padu juga guys. Boleh tolong member hangpa. Kalau aku ni macam pi depan lah. Boleh juga tolong member hangpa. Tapi fighting eh. Combo lah sikit eh. Saya apa? Level. Padu lah, aku seronok lah game ni. Guys, jangan terlepas guys. Main game sekarang guys. 4 minggu event ni guys. 50 experience sharing guys. All classes guys. 27 dah guys. Ah, nampak tu guys. Alip, hampat aku dapat level tu. Serius naik lagi ni. Bunuh lagi ni. Jom kita pergi besar lah terus ya. Jom lah. Tak lah. Tapi... Tebang pokok untuk? Nak ambil pokok lah, kayu nak buat boot.
Oh, boleh buat boot eh. Weh, rumah pun boleh, boot pun boleh. Kalau kita naik boot, kita kira macam kita boleh belayar lah. So nak fight, sekarang kita nak fight apa ni? Boss ikan tu kan? Oh, nak belayar ke esok pun boleh lah buat. Oh, faham? Okay. Okay, si setters. Oh. Tu dia, setters. Semua hujan hang kot. Buat bodoh aku. Serius lah, bertarget aku. Yup. Ada kat 30, padu lah. Padulah. Masih setter je ni. 30 dah lead level, padu. Macam ni bro, padu kan kita main. Oh, kita fight ikan je malam ni guys. Malam ni kita makan ikan siakap masak masam manis. Guna pistol. Serius lah. Kalau bunuh dapat level tinggi tak? Weh, aku jatuh. Dia boleh bunuh kita tak? Tak pasti. Ini pahal ni. Kacau eh. Tak mati lagi? Haa. Tak mati lagi? Tak, kita dah tembak dah. Mana boya? Boya tu dah pusing belakang kali. Ada 3 boya ada. 4. Cetel ni nak tengok. Boya. Ini yang mana dah. Okay, let's go. Shit. Mendekat. Lip kat sini Lip. View cantik. Sini. Lihat kat mana? Oh. Sini. Tak pusing lah, shit. Ni. Oh. Ui. Aku dapat. Aku nampak boya punya health. Dah. Aku nak try tembak. Guna skill. Oh, kena apa skill aku. Dia nak mati kan? Padu dah, Lip. Mati. Tapi aku tak bawa barang. Dapat barang lah, Lip. Aku kena apa? Siap dah. Oh, aku kena ni potong perut dia. Oh, boleh dapat barang. Aku dah potong dulu lah. Macam nak potong? Kena ada barang siap. Cantik! Aku tak ada lagi. Kena beli. Knife pun, baca knife. Okay, aku nak tengok. Tapi banjak atas dia. Dia banjak atas dia. Oh, banjak boleh. Cuba. Datang tu memang menyampang lah. Itulah pasal weh, dia tadi weh, dia tarang pungkuk aku. Gila. Okay guys, kali ni kalau hampa nak tahu lah kan cara nak masuk apa semua dia. Bila hampa dah masuk, tekan inventory, lepas tu hampa tekan pearl. Dan hampa nampak bawah ni, produce ni. Hampa boleh macam nak masak ke apa kan. Nak masak, drying apa. Dia cara macam apa nak ni lah. Crafting note ni dia akan sediakan barang apa semua, fishing, economy, cooking semua ni. Apa dia macam sedia lah untuk apa. Apa kena cari barang tu. So apa bau boleh buat benda tu. Okay guys. No hal. Sekarang ni aku punya inventory balance 900,000 lah deposit. 900,000? RM600,000. Oh, aku lupa tak ada beli sebab. Okay, faham dah. Siapa? Duit hang. Hang kena letak dalam inventory hang kan. Ada duit kan. Nah, inventory aku ada duit. Deposit ke withdraw. Oh, okey. Ha, tekan kat inventory duit hang tu, deposit ke withdraw semua duit hang. So tekan deposit. Okey, so tekan clear lah, tekan clear. Tekan apa? Max lah, max kan. Max quantity lah tu. Ambil je max buka withdrawer tu. Dia akan masuk dekat warehouse. Okey, aku dah okey dah, dah letak. Dah masuk. Sekarang orang pergi beli. Oh, okey, patutlah. Okey guys, macam tu guys kalau nak guna. Bye ah. Aku bye Alip. Boleh. Okey. Aku dah buy. Jom. Helmet semua main mahal. Aku perlu beli helmet sekarang. Okay, aku nak pakai sekejap. Ini masanya. Pakai. Amalkan kuda. Pakai. Jadi apa sekarang? Aku? Oh Allah, kuda ni. Kuda. Tu.
Aku jadi apa? Tu, nampak baju lah. Baju aku macam sifu bae. Golek aku. Mana helmet aku? Tak gelap kan? Memang tak ada helmet. Helmet tak. Oh, okey okey, aku dah macam style ke ah. Boleh lah baju kung fu sikit, baju armor sikit. Kena murah kan. Aku lawa ni. Nak expect apa? Ha, tak payah eh. Tak halah cerita. Ha, berjanggut. Awak yang pendek. Aku cerita tinggi pun lah. Weapon aku? First weapon aku? Dekat tangan. Oh ni weapon aku. Ui! Ui! Dapat skill baru. Ya, yeah, jadi kuat gila ni. Kuat sikit lah daripada tak ada apa. Oi, nanti kalau aku bunuh-bunuh binatang ambil lah. Barang-barang aku nak jual balik. Jadi dapat duit. Wah. Ui, style lah. Ni lah dapat. Okay guys, sekarang ni aku nak apa, nak transfusion aku punya atau armor lah guys. Aku ada gem ni, point gem dekat inventory ni kan. So aku nak bagi padu lah. So aku dah letak. So HMB XP plus 3%. So dia macam nice lah. So guys, aku dah tu kat helmet ada dah. Helmet pun aku ada kot ni point. So aku macam baju ni aku dah letak guys. So aku letak dulu. Aku tarik ni pula helmet ni. So letak helmet kat sini. Aku letak untuk helmet je. Oh, so battle mana paling elok lah. Aku rasa ni sama lah ni. Sama je. Ni combat XP. Yang ni karma recovery. Mana satu elok? Buat masa ni tak perlukan karma sangat kot. So combat lah. Okay, so kita letak. Alright, kita dah letak gem dekat kita punya helmet. So kita macam ada padu sikit lah kan. Transfusion dah. So ya, yeah, dah selesai. Kita ada gem untuk glove apa semua. Kita ada gem untuk kepala dan armor lah sekarang. Dah habis lah. Kita dah letak dah guys gem tu. So kita pakai balik. Okay, kita pakai kita punya pakaian ni yang sudah level up ni. Okay, dengan helmet ni. Okay. Yang tu. Yang back tu. Tekan back tu. Back click back tu. Mana? Mana? Yang kanan-kanan nombor 5 dekat atas. Oh ni. Kiri. Oh, tambah 2 slot. Cantik lah ni. Okay guys, setakat situ saja video Black Desert aku bersama SLM lah. Jadi game ni menarik. Yeah. Bagi aku game ni menarik. Tapi kalau nak base lagi, hampa kena main dengan kawan lah. So hampa boleh share XP pun. So XP hampa pun cepat naik lah sebab abang ada teamwork lah kan. Itu salah satu game MMORPG yang best lah. Open world dan dia punya title ni memang AAA lah. Game ni memang AAA punya style lah. Grafik cantik, combat fight depa, sistem transition, duit pun semua macam kualiti lah, okay? Macam real life lah. Sekarang ni nak fight pun, nak masak pun semua boleh game ni. So aku recommend kepada hampa game ni untuk download dan beli lah. Beli dan download lah kan. So duit hampa takkan disia-siakan lah. Memang shock lah game ni lah. Hampa recommend kat member-member hampa yang nak main yang jenis kaki MMORPG. Okay, tak ada hal group hampa punya duit guarantee berbaloi kalau main game ni sebab map ni besar sangat. Tengok lah aku tekan M ni. Hang nampak besar dia tahap mana ni. Ni. Hang tak cukup tanah lari bang nak sampai pun. Kalau cukup tanah pun aku rasa tak sampai. Aku rasa sampai tapi level kena tinggi lah kalau nak pergi ke kawasan jenis ni. Apa kena level up diri hangpa bagi kuat sikit. Bawa hangpa macam ada apa strength untuk fight boss-boss yang padu seperti ni. World boss. World boss ni akan boleh fight dalam hari Sabtu lah macam tu lah. Dia macam ada, dia event ni banyak game ni. Okay guys. So jadi kalau hampa suka video ni, hampa jangan lupa like dan komen down below apa pendapat hampa tentang video ni. Okay, jangan lupa like video ni tanda hampa nak lagi content seperti ini lagi bersama Asylum. Okay, just comment kat bawah. And I see you dudes in the next video. Bye. Yeah, bye.